Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali pada sebuah lagi video pandang pertama daripada kami di Amaz.my, di mana bersama kami hari ini adalah telefon terbaru daripada Nokia berasaskan platform Asha, iaitu Nokia Asha 501. Nokia Asha 501 membawakan skrin sentuh sepenuhnya dan membawakan antarmuka berasaskan swipe, di mana pengguna boleh swipe ke kiri untuk melihat aplikasi ataupun untuk melihat senarai aktiviti mereka pada sesuatu hari. Untuk mengakses aplikasi juga, pengguna boleh swipe ke kiri untuk keluar daripada aplikasi dan mematikannya terus. Selain itu, Nokia Asha 501 juga turut membawakan sokongan Nokia Store untuk membolehkan pengguna memuat turun pelbagai aplikasi menarik. Di samping turut menyertakan pelayar web internet mereka tersendiri yang dilengkapi dengan sokongan untuk kompres data dan menjimatkan penggunaan data pada telefon mereka. Dari segi reka bentuk pula, pada bahagian kanan kita ada butang kualan suara, butang kuasa. Pada bahagian bawah tiada apa-apa, pada bahagian kiri juga tiada apa-apa, pada bahagian atas kita ada ruangan pengecasan berasaskan USB dan juga audio jack. Bahagian belakangnya boleh dibuka. Di mana kita ada bateri yang boleh ditanggalkan, ruangan untuk SIM kedua dan juga ruangan micro SD. Nokia mengatakan ruangan SIM pertama adalah di sebalik bahagian bateri ini. Kamera belakang yang dibawakan olehnya adalah kamera 3.2 megapiksel dan juga skrin bersaiz 3 inci pada bahagian hadapan. Nokia Asha 501 ini akan dijual di pasaran Malaysia bermula penghujung Jun ini pada harga RM299.